Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan, sudah seminggu kempen pilihan raya negeri di enam buah negeri berlangsung. Kita lihat banyak tempat masih lagi agak suram atau sejuk dari segi kempen tersebut. Kita tak tahu apa masalahnya. Tapi bagi saya ialah sekarang ini adalah masa berbakti seminggu ini untuk jentera mana-mana pihak parti, terutamanya Pakatan Harapan dan BN, untuk memastikan jentera bergerak 100% bagi memberikan keyakinan kepada kerajaan, calon-calon kerajaan perpaduan untuk menang mana-mana kerusi yang mereka tandingi. Dan saya lihat ada lagi tempat-tempat yang di mana jentera kedua-dua pihak tidak begitu bersemangat untuk membantu calon di pihak yang lain. Maksudnya kalau contohnya di kursi yang ditandingi oleh Pakatan Harapan, jentera BN tidak bersemangat sebagaimana BN bertanding. Jadi perkara ini perlu dibaiki dalam masa secara serta-merta dengan apa cara sekalipun, di mana pemimpin-pemimpin tertinggi peringkat pusat ataupun negeri mestilah turun ke bawah memberikan motivasi kepada petugas-petugas di peringkat akar umbi bagi memastikan seluruh jentera itu dapat diutilizkan ataupun dapat digunakan dengan sebaik mungkin. Saya lihat bahawa di kalangan pengundi-pengundi Melayu di banyak tempat masih lagi dimomok-momokkan dengan undi PHBN dapat DAP, dan DAP masih menguasai. Kalau kerajaan perpaduan, mereka memainkan momokkan DAP menguasai kerajaan. Dan perkara ini saya lihat begitu termakan di kalangan pengundi-pengundi Melayu, terutamanya pengundi UMNO sendiri. Jadi jentera kerajaan perpaduan mestilah mencari jawapan yang tuntas bagaimana untuk menjawab momokan-momokan yang undi DAP ataupun undi kerajaan perpaduan akan menyebabkan DAP menjadi dominan, menjadi kerajaan. Dan perkara ini nampaknya tidak dijawab dengan begitu tuntas di peringkat akar umbi. Dan inilah sepatutnya yang menjadi perkara asas kepada jentera di semua peringkat PDM dan sebagainya, kerana isu ini adalah isu melangkaui batasan negeri, batasan DUN, di mana semua pengundi Melayu, antara perkara yang paling mereka takuti dan mereka masih lagi tak boleh fikir ialah undi kerajaan perpaduan bermaksud undi DAP. Jadi isu di sini ialah jentera parti-parti kerajaan perpaduan mesti dapat menjawab isu ini, beri kefahaman kepada pengundi-pengundi atas pagar dan juga pengundi-pengundi UMNO bahawa undi kerajaan perpaduan itu tidak menyebabkan DAP menguasai kerajaan, DAP jadi dominan, dan tunjukkan bukti-bukti jelas dengan penyampaian yang bersahaja, penyampaian yang down to earth, penyampaian yang boleh diterima dengan bukti-bukti yang jelas supaya isu ini dapat ditangani. Kalaupun tidak berjaya mempengaruhi 100% pengundi balik, sekurang-kurangnya 50% pengundi yang terpengaruh dengan memokan daripada pakatan daripada Perikatan Nasional ini
dapat di apa tu diberi kefahaman yang jitu dan jelas. Jika sekiranya parti-parti kerajaan perpaduan tidak dapat menjawab isu ini ataupun tidak dapat menangkis isu ini, kita fikir ia memberikan suatu bahaya kepada parti-parti kerajaan perpaduan itu sendiri, terutama di kerusi-kerusi yang majoritinya Melayu, maksud saya yang lebih daripada 60% Melayu. Jadi ini suatu cabaran hebat kepada jentera kerajaan perpaduan, kerana kita bimbang kalaupun pengundi-pengundi Melayu ini tidak mengundi Perikatan Nasional, dibimbangi mereka tidak keluar mengundi ataupun merasakan bahawa lebih baik mereka menjarakkan daripada pilihan raya pada kali ini kerana mereka tidak mahu DAP kan menguasai kerajaan. Jadi dalam masa yang berbaki seminggu ataupun 7 atau 8 hari ini, perkara inilah yang mesti ditekankan oleh jentera parti-parti kerajaan perpaduan untuk overcome ataupun untuk memastikan isu ini dapat dijawab. Selain daripada itu, saya kira parti-parti kerajaan perpaduan mesti menggunakan sepenuhnya struktur yang ada dalam UMNO itu sendiri. Ketika mereka bertanding itu, mereka ada K10, mereka ada jentera yang mantap dan padu. Jadi setiap calon yang mewakili kerajaan perpaduan mesti menggunakan struktur yang mantap dan padu ini, di mana K10 itu amat berkesan. Jadi kalau ianya dapat diutilizkan, di mana seorang jaga 10 orang seperti sebagaimana yang UMNO buat daripada dulu lagi, saya yakin pengundi-pengundi yang tidak mahu mengundi parti kerajaan perpaduan itu boleh dipujuk dan boleh di neutralkan supaya mereka boleh mengundi calon PH dan calon BN yang bertanding di seluruh negara. Isu ini bukan main-main, kerana sebenarnya itulah sahaja isu yang digunakan oleh Perikatan Nasional yang ampuh, yang mereka rasa boleh memberikan kemenangan kepada mereka. Jadi mereka mainkan isu itu secara bisik-bisik, secara diam-diam pergi rumah ke rumah, berjumpa kawan-kawan dan saudara-saudara mereka. Jadi isu ini mesti ditangani segera. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.